Jangan lupa nak pilih tu. Nak pilih Naz. Naz ya. Lupalah. Pilih Naz. Tengok ni Renjani. Ada Renjani best view dia. Nah, pilih Naz ya. Terus, terus tu like tu. Tutup awak like tu. Tutup tu like tu. Kita nak kemarin. Yes. Jangan lupa nak pilih dia. Yes. Tengok ni. Yes.